Hello friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat biscuit cornflakes. Yes, cornflakes biscuit is one of my favorite biscuit. So crunchy and Lina nak masukkan badam, kacang badam. So memang you boleh feel the kacang, flavor cornflakes, crunchy, rangup. So nice lah. I love this biscuit. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa lagi yang belum subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe and then jangan lupa untuk like and share this video. So sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat biscuit cornflakes. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil tepung gandum, tepung jagung, kuning telur 2 biji, 50 gram badam yang dicincang, and then Castor Sugar, yang ni cornflakes. Kita nak pakai essence vanilla, and then baking powder, then 1 buttercup. Okey, sekarang Lina cakap bahan-bahan dia dulu. Amount dia Lina tak beritahu sebab Lina pun ikut resepi Lina. So Lina takut nanti Lina bila cakap tu Lina tak silap cakap apa. Jangan lupa untuk tengok description menu. Okey, tengok description box untuk dapatkan exact amount of all these ingredient. Okey, so sekarang first kita kena panggang dulu kacang badam ni. Okey, masuk dalam oven just for few minutes biar dia jadi little bit golden brown, then kita keluarkan dari oven. Okey kawan-kawan, mula-mula kita kena pukulkan butter dengan gula. Butter ni memang mahal tau, jangan bazirkan. Kalau buat kek, kita boleh sapukan atas loyan. Okey, kita masukkan gula ya. Dan kita masukkan kuning telur ya. Dan masukkan essence vanilla. Dan masukkan 2 penutup. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan, Lina nak masukkan setengah sudu teh baking powder dalam tepung. Okey. So sekarang kita masukkan dry ingredient dalam
masukkan tepung gandum pun sekali ya. Okey, sekarang Lina nak ramaskan cornflakes. Tak perlu hancur kasar ya, hancur halus ya, just kasar cukup. Okey, untuk mudahkan lagi kerja kita, Lina nak ramas dia macam ni. Dan masukkan badam yang kita panggang ya. Okay, sekarang kita boleh mix dia. Jangan lupa untuk cuci tangan sebelum masuk tangan dalam dough kita. Memang biskut ni kanak-kanak suka makan. Ai selalu kat rumah buat double measurement yang ni. Cornflakes yang Lina pakai tu cornflakes Nestle ya, whole grain. (180 gram). Jangan terlalu hancurkan cornflakes. Okey. Keenakan biskut ni dengan dia punya crunchy cornflakes and also the badam. Okey, dia punya dough macam ni je lah kawan-kawan. Okey, dia rough dough. Memang dia takkan lekat dalam kita punya ni apa, bekas yang kita mixture lah. Dia akan datang soft, licin. Okey, so sekarang kita boleh bentukkan biskut. Okey, disebabkan kita masuk ni cornflakes biskut. Yang ni cornflakes biskut kan. So Lina kita tak boleh bentukkan dia dengan acuan tau, sebab susah nak potong. So Lina nak pakai tangan saja untuk uli dia, and then untuk bentukkan dia bulat-bulat lah. Lagi senang kerja. Okay, so dough dah ready macam ni. Okay kawan-kawan, Lina dah bentukkan dia bulat-bulat macam ni. Okay, so sekarang kita bakar dalam ketuhar. Ketuhar as usual Lina set untuk 150. Kita bakar dia sampai dia fully cook.
So nanti Lina akan tunjuk hasil cornflake biscuit kita. Stay tune. Hello friends. Itu dia kita punya cornflakes biscuit dah ready. So bila dia jadi light golden brown macam ni, memang dah masak. Kita boleh keluar dari oven. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Very easy and 100% guarantee all your kids will love this cookies. It's so crunchy, okay? And tak sabar nak makan. So jangan lupa untuk like and share this video. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye bye.